Mali, Mali, orang yang tata kehua kehil lapik katakan ni hari dah. Orang yang tata kehua kehil ni sama orang tamat kehua lara kena. Tata kehua kehil Jepun ni, Jepun neutri kena kota. Sashimi band kira. Tata nadu kere mama. Main di sini kerba tata nadu kere mama. Hari dah nadu kere mama. Neu hatak band kira saka agak cepat tu mai tata. Eh tata ke salin tapa butuh mat me parin minta lagi ni. Eh ini mudah kita kerla. Eh ini Mali, ni kah guru madakan ni pa madakan beri minis cunta. Hari dah tutu dek beri kerla. Tata lagi salin lagi parin minta lagi la. Ni bagi awak dah nak kata lagi anda pa? Eh ini pat kiri, tiris kiri. Awal tu hati lekar balai hari ni kaya tu malak. Ia pasti terpakas kiri. Tuh dengan belaan ni nanti kekar dina wa. Ini kata orang ini nak berapa waktu ni kekar dina. Ini ok sama patta sejuta keharu. Eh ini kekar benar benar dina pulua. Main dah ya? Yang kaya anda pa? Orang lagi hal luar itu. Ani kater kian ni. Mandi tu pa? Ini awal dah mula setan kita melayan naik kita kita berhutang anda mana? Ada jalan tak? Apa tu mai katau kerana ni ane ke point over track ni me? Apa tu mai katau kerana ni ane sila? Mungkin nama kita apa? Mami tu mai dekina, mami tu mai mata dahana cewa dina upu kerana ni. Apa tu mai losial tu hati satu kata apa? Call kerana ni ane tu ni di bawah tu mami tu mami tu mami tu mami tu ala. Enne, mana call leka? Enne pulu ane ganda, ganda. Adi kerana tu rata dahana. Desi aji ke? Desi, desi aji tu, desi aji tu ini dekina. Lajjan aji tu tu dekina. Desi aji tu ini dekina. Desi aji tu. Manik mal leter dunna, manik mal leter dunna. Besi itu na itu di kita, bota itu na asyik asrama itu, kudu di kita itu di kita. Ina non ni itu ina kan mai se, patte oru vela ni kan katagaran ni tuah, bela daga na bela daga na ratu parve ka, bela daga na bela, ina tuah bela ratu parve na hari ni, urak kan ni oka, oka bela bela daga ni nama balik, daga na bela bela, lencha, kerap orang kan betul. Ina tata tata teh jauhah, kudu di kita jauhah, lencha tuah tata kelip ni ina la, lencha tuah katagaran ni, ni tuh dijale, ini tuh ekat le, ni tuh dijale, ikhlas ni puluhan nang kian de. Puluhan nama dah, ubah balik kian puluhan nama. Sini nadi dah sangrai, palu ini baki dek kian. Palu ini dek. Sini nadi dah sangrai, palu ini dek kian. Sini nadi dah sangrai, puluhan nama. Sini nadi dah sangrai. Doit, orang dek. Sini hari. Abi oke, tarat lihir kerma. Sini nadi dah sangrai, orang nama baki dek kian. Hey, ubah tu mana? Hari, mami. Hey, ini hello, ubah tu mana? Hello, siapa? Hello, siapa? Kau tak kira kau? Wahai akak kena munat kiuin eh, main darah di bawah sini kiuin. Eh inda hati sih nepa. Honda tar agar gak hita bu kira ke tanduri ingkian. Itu mata kau yang hulu loksi ke mukat ganu demi ukur itu mata pede itu na. Tiap hari naya napi kian ni, mini mata dah ganu. Poinnya bodoh. Hey bukan. Nee mang eh topi dah na udah dah gan de. Top nee. Nee dah kerapika dah nu ani, kerapika dah nu. Kau dah tiru nama kian? Judicial medical officer bah, elu aki nengah dana. Eh siyal leh, idiri ada agat teh di heli deh. Eh inna, evakena hadis je nengah pa. Pool lare, vipaksi nengah le, andu balik dale kere. Accident nengah apa nak kira kiwa? Uro marne uleng anle menne gasan tu ma gatane kere. Muka deh mikga nak, jana gan denu heli darau kerana kila. Ila nengah dawse enda tipbe. Eh karena karya kera. Eh inna me, bal enda puluan. Nama kian dah handa. Anda kahwin anda bapa ke mama yang anda api kian ni nam api nam kian ni tapi saudara ini bayin ini bayin.